Pemegang tingkat partner, ada iklan sikit untuk korang. Korang tahu tak korang boleh nikmati diskaun 10% setiap kali korang terima rawatan dekat RGMC ataupun Red Giants Medical Center. Macam-macam treatment atau rawatan korang boleh buat kat sini. Antaranya sports injury diagnosis, rehab, sports nutrition counselling dan macam-macam lagi. Macam kes saya ni, saya kena diagnose ada masalah lutut. Doktor kata ada kekoyakan sikit pada meniscus. Kena cucuk guys, bertabah je lah. Kata nak jantan. Siapa suruh buang sangat, kan dah mendapat. Jangan lupa tunjukkan tingkat anda untuk dapatkan diskaun 10% pada final bill treatment anda. Dan kalau anda nak buat appointment dekat ataupun booking slot rawatan, contact je nombor ni. Okay guys, jom layan vlog. Hai guys, what's up? Salam HD dan selamat sampai kat Stadium Sultan Muhammad keempat untuk perlawanan LS14 lawan Kelantan United kejap lagi. So ni lebih kurang pukul 6 petang. Suasana terkini. So kejap lagi bas sampai pukul 7. So jom guys, kita pusing-pusing stadium dan kita tengok siapa yang coach bawa untuk perlawanan malam ni. Guys, lebih kurang sejam lagi untuk sepak mula perlawanan. So saya dengan salah seorang fans yang datang jauh ni ah. Bang, nama siapa bang? Nama Syarul Nizam. Syarul Nizam. So macam mana perasaan ataupun harapan abang untuk game malam ni? Malam ni mesti dah kita datang daripada dia, kita nak menang lah. Nah, lepas tu kita nak menjaga mata daripada Kedah dengan Al. Kalau boleh malam ni memang kita nak tiga mata. Pasal kali tadi di home kita telah rugi ya, tiga mata. Betul. Kan pasal banyak peluang berbeza sampai corner, sampai 18 kali corner satu apa pun tak ada. So untuk malam ni prediction abang berapa? Malam ni ingat rasanya pun 2-0 lah. 2-0 sama dengan prediction saya. Okay, betul tak abang predict 2-0? Thank you bang. Okay guys, tadi kita dah interview abang. Ni kita interview kakak-kakak Gegasi Merah pula. Datang dari mana ni? Kelang. Kelang. Okay. So macam mana harapan untuk game malam ni? Kakak dulu. Bagi saya, kalau kita tak tahu Kelantan United ni berada di kedudukan bawah, tapi kita tak boleh nak expect sangat kan. Sebab kata siapa haikan lawan. Tak boleh nak letakkan harapan yang tinggi. So saya harap player malam ni main dengan rencana di dada. Okay. So pertikan yang boleh bagi kemenangan pada kita yang datang daripada jauh ni, memberi sokongan kat korang. So do
your best, okay? Tayo. Prediction berapa? Tekaan. Tekaan. Rasa-rasa. 2-0. Berapa? 2-0. Siapa skor tu? Siapa skor? Siapa skor? Oros skor ke? Oros skor. Fazali. Fazali. See you. Alright. Kita tengok betul tak akak kita ke? Okay. Bye. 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 Okay, focus our game, okay? One, two, three, go! Atau
tahan masa 3 minit untuk... Dan seperti yang dijanjikan, kita ada acara. Okay guys, tamat sudah separuh masa pertama. Macam korang nampak scoreboard kat belakang, 4-0. Alhamdulillah, very strong start lah sebenarnya untuk kita. Nampaklah ada player semua bounce back daripada perlawanan last time. So good game, good half. Kita ada 45 minit lagi, macam-macam boleh terjadi. Kalau boleh kita tambah gol lagi, kita kill the game, kita score sebanyak mungkin. Let's go, second half kita finish the game dengan strong. Untuk maruan semua, satu lagi perlawanan untuk Piala MFL. Thank you.
7-10. Guys, tamat sudah masa penuh perlawanan. Alhamdulillah kita menang 7-1. First half tadi 4, second half 7-1. Tak tahu nak cakap sebab terkejut sebenarnya, banyak gol kan. Tapi alhamdulillah lah the boys bounce back lah daripada game lepas. Banyak takeaway, Aaron first hat-trick of the season. Dia dah score 13 gol season ni tak silap saya. Ali Izzuan pun first goal untuk senior team. Thank you away fans and treble. Nampak salah sasul dah, hujan nampak, tangan pun dah kecut semua kan. Banyak pula gol hari ni, tapi tak apalah, demi Selangor. Fans pun sempoi yang datang travel, lebih kurang 400-300 tak silap. So balik Shah Alam elok-elok ataupun balik Selangor elok-elok. So next game guys, kita akan break 2 minggu untuk national team. Lepas tu kita akan main semi final Piala FA lawan JDT. So kita akan break 2 minggu, kita support fokus kita dekat national team dulu, and then kita come back untuk Liga Super. Well done semua players, korang memang superb. Walaupun kita main dalam hujan, padang lecak, tapi korang tunjukkan permainan yang grade A lah. Let's go. 3 mata dari Kota Baru.